Assalamualaikum dan salam Sarawak sayang. Kita mulakan dengan laporan ini. Bagi mengekang kemungkinan penyebaran coronavirus berkuat kuasa semalam, mereka yang tiba dari Singapura ke negeri ini dikehendaki menjalani kuarantin sendiri selama 14 hari. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugambas berkata langkah tersebut dibuat berikutan kedudukan sistem tindak balas perebakan penyakit DORSCON. Singapura berada pada tahap amaran kedua tertinggi. Ujarnya lagi, hal ini amat membimbangkan dan bahaya untuk Sarawak kerana kejadian kluster wabak coronavirus itu turut berlaku di sebuah gereja, kedai produk kesihatan dan hotel selepas satu persidangan antarabangsa di Singapura. Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah menyifatkan pengerusi PH Sarawak Chong Chien Jin adalah seorang yang pakar membuat janji. Menurutnya, janji-janji Chong tidak pernah dikotakan sama sekali. Antaranya untuk memberi Sarawak royalti minyak sebanyak 20% tanpa perlu meminta-minta. Malah, Pakatan Harapan turut memberi pelbagai alasan untuk tidak menunaikan janji itu walaupun ia dinyatakan dalam manifesto mereka. Your royalty, oil royalty will be increased from 5 to 20%. The second major promise that he made, and it's also in the manifesto, 50% of all tax collected in Sarawak will be given back to Sarawak. Where are those promises? It's already 2 years. PH is already in the government. When a person make a promise, and he could not meet up to that promise, that person is a liar. Sebab tu saya mengatakan bahawa YB Chong itu adalah seorang penipu, seorang pemula. He can sue me if I were to say that. Baiklah, video ikan pari gergasi ini bakal mengakhiri berita jam 12. Terus ikuti media sosial tvsorak.com untuk pelbagai perkembangan berita terkini. Saya Akmal Saleh. Salam hormat. Patut, patut, patut.